Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak tu petang ni, petang ni, betul lah, petang dah pukul 4 tadi. Jadi kita nak review Tony Chopper yang saya baru beli dari bukan beli, silap bukan beli saya baru menang LD dalam beberapa hari ataupun minggu lepas saya baru menang LD dari Facebook Sis Ida. Kalau nak cari, pergi ke Facebook macam biasa, pergi tekan search, cari tulis IEDA rasanya. Dia ada jual figure, ada jual baju, ada jual topi, ada jual bag. Ini saya menang LD, lucky draw iaitu Tony Chopper. Tony Chopper the Grand Lineman. Kalau kami golongan yang dipanggil collector figure ni, memanggil dia GLM. Dia tak ada tau, GLM Grand Lineman Vol 14 DXF Grand Lineman. Tapi pun sama, Tony Chopper. Belakang dia ada tulis sikit penerangan yang saya tak faham dalam meskipun dan saya belajar. Jadi sikit ni ada Chopper yang di dalam buka. Okay, dan ni ada Pro Chopper menyanyi, buat lawak, menyanyi. Okay, jadi kita akan buka. Buka buka dulu. Saya menunggu je nak buka. Masih seal lagi. Okey, kita dapatkan gunting dulu. Masa untuk buka. Dah.
dah habis tengok, kasih like, share dan subscribe channel kami iaitu Strike Gaming. Strike Gaming Shoot to Kill. Kalau nak tengok konten-konten tentang figure, nanti kalau ada masa saya akan buat tentang copy raising pula. Kita original kita dah main, bullet kita dah main. Bullet paling banyak sekali kita main. Okay. Nanti nantikan video yang akan datang tentang copy raising pula. Kita akan review, kita unboxing copy raising. Okay, dengan topik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share kepada kawan-kawan anda, kepada yang ingin tengok, like, share, subscribe dulu tengok tu. Yang penting tu subscribe. Okay, bye.